Tapi betul, memang ada larangan daripada membunuh katak, maka sebab tu pandangan yang sahih katak tidak boleh dimakan. Cuma ulama bincang, boleh tak katak digunakan untuk umpan pancing? Pancing ikan. Ha. Ada kaki pancing ini. Kan? Kaki pancing mudah. Kalau tak boleh susah kan. Syekh Ibn Utsaimin ditanya tentang hukum menggunakan katak sebagai umpan untuk memancing, dia kata kalau katak tu digunakan untuk tangkap ikan dan ikan tu memang kita nak makan, maka dibenarkan. Tapi kalau tangkap ikan tu, pancing ikan, sebab ada orang kadang-kadang tuan-tuan orang putih, dia tangkap ikan, lepas tu dia tengok-tengok ikan tu syok, lepas tu dia lepaskan kan, betul kan, dia jadi macam syok gitu je, maka yang tu tak boleh lah, kerana Nabi larang untuk membunuh katak. Jadi bergembiralah kaki-kaki pancing. Boleh. Wallahu a'lam.